Assalamualaikum, selamat malam dan terima kasih. Sekarang ni, puan semua sedang menonton video daripada ZXU Channel. Untuk video malam ni, saya nak kongsikan ke puan semua tentang satu rakaman yang merakam dua entiti yang tidak diundang. Okey, daripada rakaman ni, kita boleh nampak rakaman ni diambil menggunakan handphone. Maksudnya diambil oleh salah seorang daripada kawan dia orang juga untuk dijadikan sebagai kenang-kenangan. Kalau kita tengok kat sini, dalam rakaman ni kita boleh nampak di sebelah belakang, kita kata belakang, ada satu kelibat yang kalau kita tengok daripada bentuk fizikal tu, boleh kita boleh katakan yang tu Pontianak. Bukan satu tapi dua. Okay, cuba perhatikan kat sebelah sini pula. Ada lagi satu kelibat tadi, kalau kita nampak dia cuma tengok saja budak-budak tu tengah main dekat bawah satu rumah flat. Dia tak kacau kot. Okey, itu okey itu saja. Puasa rakaman ni palsu ke betul? Okey, itu saja perkongsian dari saya untuk video kali ini. Terima kasih, selamat malam dan assalamualaikum.